Isteri kepada pendakwah bebas, Da'i Nik Farhan iaitu Nuraiinul Nakim Mohamad Razi, didakwa di Mahkamah Magistret Kuala Lumpur atas tuduhan menipu seorang pelanggan berhubung urusan sijil halal. Bagaimanapun, tertuduh mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Sehubungan itu, Magistret menetapkan 3 April depan sebagai tarikh sebutan semula kes. Nuraiinul Nakim Mohamad Razi, 40 tahun atau dikenali sebagai Dr. Erin, didakwa memperdayakan mangsa dengan menjanjikan untuk menguruskan sijil halal daripada Jabatan Kemajuan Islam JAKIM dan Sijil Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bagi produk jamu. Tertuduh yang dikatakan seorang doktor neurologi dan ahli perniagaan didakwa melakukan kesalahan itu pada 21 Disember 2017 sehingga 26 Februari 2018 bertempat di Taman Keramat Wangsa, Kuala Lumpur. Dakwaan terhadapnya dikemukakan mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 10 tahun dan dengan sebatan dan boleh juga dikenakan denda jika sabit kesalahan. Terdahulu, mangsa mendakwa dia sudah membayar sebanyak RM10,000 Malaysia kepada tertuduh, namun sehingga tahun lalu tiada sebarang proses mengenai perjanjian dibuat. Turut kelihatan suaminya iaitu Da'i Nik Ahmad Farhan Nik Mohamad yang hadir ke mahkamah pada pukul 9.30 pagi Rabu. Tertuduh diwakili Peguam Syahid Abdullah dan tiba di mahkamah pada pukul 10.50 pagi dengan keadaan bergari serta memakai topeng muka. Dia kemudiannya dibenarkan diikat jamin sebanyak RM4,000 Malaysia.